Korang tahu tak tanah Melayu ini tak lama lagi mesti akan menjadi seperti tanah Palestin. Nak tahu kenapa? Dengar dan hadamkan baik-baik mengenai sejarah umat Islam yang telah dirahsiakan oleh penjajah. Nasihat aku dengar baik-baik. Wahai kaum kaum muslimin, Palestin bukan hilang kerana rakyatnya malas dan tidak cerdik dan bukan juga kerana petaninya yang lemah dan tidak maju. Akan tetapi, kerana pengkhianatan dari atas. Pemerintah Uthmaniyah yang rosak akhlaknya tunduk kepada barat. Dan diorang menjadi alat Freemason. Lalu membuka pintu kepada musuh Allah Azza wa Jalla. Soalnya dekat sini. Adakah mungkin apa yang berlaku dekat Palestin akan berlaku juga dekat tanah Melayu ini? Kalau kita terus leka. Jadi... Dengarkan video ini sampai habis jika anda adalah orang-orang yang beriman dan anda adalah orang-orang yang mahu mencari kebenaran. Jemput Follow akaun ini supaya anda tidak terlepas pembongkaran sejarah seterusnya. Aktifkan lima butang di sebelah kanan anda. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai rakyat-rakyat jelata yang disayangi. Pada tahun 1839 bermula satu gerakan tanzimat di Istanbul. Kononnya lah reformasi untuk menguatkan Empire Usmania. Tapi hakikatnya ia adalah satu racun yang membuka ruang barat merosakkan Islam dari dalam. Jadi pemimpin waktu ketika itu adalah Ali Pasha. Sejarah mencatatkanlah dia ni seorang peminum arak, hidup bebas dengan maksiat dan kaki perempuan. Dan paling jahannam sekali, dia ni akrab dengan diplomat barat. Jadi inilah wajah pemerintah Uthmaniyah yang hanyut dengan maksiat bukan wajah pemimpin yang tunduk pada kehendak Allah Azza wa Jalla. Dari tangan mereka inilah lahir satu undang-undang yang kufur akhirnya menggadai bumi Palestin. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita untuk mencari pemerintah, carilah pemerintah yang kuat pegangan agama dan seorang yang bertakwa. Bukannya pemerintah yang belajar daripada ilmu-ilmu barat dari universiti-universiti barat kerana mereka inilah yang akan menjahannamkan umat Islam dan hak-hak orang Islam dan seterusnya. Okey, pada ketika tahun 1858 keluar satu undang-undang lah yang besar nama dia Arazi Kanun Namesi undang-undang ke atas tanah Uthmaniyah. Semua tanah wajib didaftarkan atas nama individu. Kalau daftar, korang kena bayar cukai yang berat kerana aa, dan lepas tu kena masuk tentera. Jadi rakyat Palestin yang turun temurun bercucuk tanam jadi takut. Mereka tak nak lah untuk mereka tak nak daftar. Maka kerajaan anggap tanah itu tidak bertuan. Apa yang jadi? Tanah mereka dirampas dan daftar ke atas nama kepada elit-elit yang kaya. Pegawai Usmania di Beirut, Damsyik, Istanbul. Kurang ajar kan diorang kan? Jadi petani Palestin mula hilang hak atas bumi sendiri. Padahal mereka lah yang membanting tulang di tanah itu turun temurun. Jadi antara 1860-an hingga 1880-an, tanah Palestin semakin banyak beralih tangan. Rakyat kecil dianggap penyewa yang haram. Dan ketika inilah bila ZIONIS bangkit sekitar 1882, mereka tidak membeli tanah ni dari petani Palestin. Kerana dari segi undang-undang, petani itu tidak memiliki apa-apa. Jadi Zayo yang haram jadah ni membeli daripada elit-elit kaya munafik dengan harga tanah 10 kali ganda yang tercatat sebagai sebagai pemilik yang sah. Dengan nilai pembelian 10 kali ganda ni, maka orang-orang kaya Islam yang elit ni, apa lagi ramah mata lah. Habis tergadai tanah orang Islam. Contohnya pada 1870-an. Banyak tanah di Galilee dan Haifa didaftarkan atas nama keluarga kaya Beirut. Akhirnya keluarga ini menjual tanah itu seluas-luasnya kepada syarikat Zayo seperti Jewish Colonization dan juga Association. Sedikit demi sedikit bumi Palestin tergadai di atas kertas dengan cop rasmi kerajaan Uthmaniyah. Ketika hujung abad ke-19 hingga awal abad ke-20, petani Palestin dihalau dengan surat rasmi kerajaan. Polis Usmania sendiri mengusir mereka. Kes ini macam sama kan dekat Sungai Baru, Kampung Baru dan tanah-tanah orang Melayu pada ketika ini. Betul tak? Okey, kita sambung balik. Bayangkan, orang yang hidup turun-temurun ni di tanah itu tiba-tiba dihalau. Atas sebab katanya tanah itu bukan milik mereka. Tapi milik tuan tanah orang-orang kaya munafik yang sudah menjual kepada Yahudi. Maka jelaslah wahai muslimin, Palestin tidak hilang kerana rakyatnya yang rela menjual, tetapi kerana pengkhianatan dari atas. Pemerintah rosak akhlaknya, undang-undang dibuat ikut ikut nafsu dunialah dan hasilnya seluruh umat Islam menanggung akibatnya. Wahai umat Islam, ambil iktibar, Palestin tergadai kerana pemimpin yang hanyut dengan maksiat dan undang-undang kufur. Ingat eh Jangan kita lupa pasal hal ini. Hari ini di tanah Melayu kita juga ada undang-undang moden yang lahir dari sistem penjajah British. Kita ada cukai, kita ada pendaftaran tanah, kita ada tekanan ekonomi melalui duit kertas. Semua ini boleh menjadi jalan yang sama jika kita terus lalai. Sedarlah wahai orang Islam Melayu. Bangkitlah Kenali musuh sebenar iaitu Yahudi wa Nasara dan juga pemimpin yang menjual agama demi kepentingan dunia. Kita jangan jadi umat yang buta sejarah. Kalau kita tidak bangkit, tanah kita, maruah kita dan anak cucu kita mungkin akan tergadai sebagaimana Palestin. Inilah pengkhianatan, inilah kebenaran dan inilah amaran Allah. Jangan ulangi kesilapan yang sama dalam sejarah. Ingat ya, eh, kita kena bangkit. Jika korang sukakan konten sebegini dan ianya memberi kesedaran pada korang sila follow akaun ini segera supaya anda tidak terlepas pembongkaran sejarah tanah Melayu selepas ini. Bantu aku sharekan video ini sebanyak mungkin supaya video ini sampai kepada pembela-pembela agama. Bantu savekan video ini kerana bimbang-bimbang lah ianya hilang dari feed anda. Bantu aku dengan komen korang semua. Islam akan bangkit dengan takwa. Apa yang paling penting la ilaha illallah muhammadur rasulullah ini baru betul.